Hadi Muhammad bin Hadi bin Bangkuta. You say aku nikahkan kau dengan anakku Madasul Aisyah binti Muhammad Syarif dengan mas kawinnya serta gelang tangan emas. Aku terima Nahdlatul Aisyah binti Muhammad Syarif dengan mas kawinnya seutas gelang tangan emas tunai. Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi melaksanakan majlis akad nikah satu pasangan pengantin secara dalam talian pertama di Malaysia hari ini. Majlis pernikahan dalam talian menerusi sidang video itu membabitkan pasangan pengantin Muhammad Don Hadi Don Putra dan Nahdlatul Aisyah Muhammad Syarif yang disempurnakan dalam sekali lafaz. Majlis diadakan di rumah pengantin perempuan di Bandar Baru Wangsa Maju Setapak, manakala pengantin lelaki pula berada di Setiawangsa pada jam 10.10 pagi tadi. Bapa pengantin perempuan Muhammad Syarif Khamis menjadi wali pernikahan dengan disaksikan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Datuk Dr. Zulkifli Muhammad Al-Bakri dan Pengarah Jawi Muhammad Ajib Ismail. Majlis akad nikah secara dalam talian itu dikongsikan Zulkifli melalui laman Facebooknya hari ini. Beliau turut mengucapkan tahniah kepada Jawi atas usaha dan kejayaan bagi membantu pasangan yang berkahwin itu.